Mike, takkan street arm je. Exhaust. Saya tahu bos mesti mahu exhaust. Ini exhaust saya saja ada. Limited edition. Nak tengok? Mari. Ini dia bos, exhaust tu bos. Ni exhaust ke senapang gajah? Exhaust boleh, senapang gajah boleh bos. No. Ini boleh masuk kat motor saya? Eh, boleh. Ni motor bos masuk. Start dekat sungai besi. Sungai Tani, dengar bos. Boleh macam. Ha, masuk kat motor aku tu. Jom, mari. Okey bos, dah siap bos. Oi, padu gila. Memang padu. Try start bos. Try. Bos, bising. Try dengar dulu.